Hai, woi jangan gejo mana dulu. Hai, hari ini kita mancing lagi. Mancing lagi nih, ha. Ini kita pertama main dasaran nih ya. Umpan ikan potong. Nah, setelah dasaran nanti kita coba casting juga di sebelah sini dan sini ya. Mudah-mudahan ada sangat. Oke, kita coba lagi. Lagi jambu kun jambu ku ya. Api ya. Aduh, tigoan. Aduh, mari wang ta kui. Apa? Mari wang ta kui. Eh. Oh. Lagi. Ya, tolong ambil pisau je eh. Pisau merah tu. Strike. Kan kecil ambun amit. Woo. Woo, MG. MG pertama kita. Mac, sepuan. MG. Mantap MG pertama kita. Kita pancing lagi. Lepas lagi. Saya. Jangan sih kau yo. Ambu dah memilih onjam kau, punya ambu kau. Nak mana lompatnya? Kau mencari tadi. Apa tu yang? Makan tak kau ya? Mantap. Okey. MG lagi. Nanang siko yo. Ambo punya kunjam ko. Tap MG. MG kita panen. Umpan ye. Ya indah laut tu. Kita cuba lagi. Alah. Besar. Strike juga. Enggak ya. Umpan garang tu. Mantap MG lagi. MG. Umpan garang tu. Nah, bayi yo. Kau sebuah mesin. Ya. Lepas guys.
atas Doni ke? Lek kopi? Lek kopi? Kok? Ya, lari lah ini. Ih, kau pun. Dah, wang hapus aja binyang tu. Tak nak buat keluarga mengai. Lari lah nampaknya orang. Ha. Okay. Woo. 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 Mantap. Tumpel. Lain tumpelnya ya? Lain. Tumpel guys. Tumpel, tumpel. Lagi masak bakwan. Coba ini bakwannya. Apa lah? Yo. Bakwan. Dicocol ya, dicocol ya. Dihabi ya. Mantap. Mantap. Video lah. Dan coba casting lagi. Tanya kata kawan tadi di sini ada putus satu ikannya. Coba ya. Oke. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Uy, okay, uy. Siko. Mantap guys. Okay, coba lagi. Wah, mai takaji oh ya. Siko dah kek kayu ko. Nawi ko. Ha, siko dah ya. Dua kan? Ah, sumpit. Woohoo! Woo! Sumpit. Woohoo! Woo! Woohoo! Langsung strike. Ya, apa kena? Lepen eh? Woo! Okay, strike lagi. Lihat dulu, lihat dulu. Tap. Tap ya. Tap. MG. Woohoo! Ya. Woohoo! Tap. Lagi. Situ ya. Mana? Itu tampak yang tadi. Nilai, tapi nilai. Kok itu? Ya. Ih. Okey. Woohoo! Strike. Woo! Wow, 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 wow. Wih. Wih, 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 wih. Wih. GT, wih. Mantap. Wih, ada kawannya.
Wuih, nyangkut pula. Okey. Tolong, Dek. Ni hang. Kita lihat dulu ya. Itu dah. Nampak dulu kawan tu hang. Okey, ini strike, strike. Kita dapat tambahan lagi. Ni MG. MG GT GT. Kita tadi sudah main dasaran, sekarang kita coba casting. Itu kawan kita masih casting, dia nunggu, enggak tahu nunggu jodoh, nunggu apa ya kan. Itu kawan kita agak ada dia lagi masak bakwan. Oke, strike lagi ya. Mantap. Lepas. Aduh. Ah, lepas ya. Okay. Woohoo, naik. Yeah, yeah, MG, yeah. MG GT. Okay, lumayan. GT lagi. Lumayan, 5 jari. Oke, mantap. Sekali lagi. Oke, untuk hasil akhir kita hari ini. Kita lumayan. Oke, mantap nih hasil kita ini. Mantap. Ini kita dapat 2 GT dan ada 4 MG dan 4 MG dan 1 ikan topel. Mantap. Mantap.